Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, habibina maulana wa qudwatina wa uswatina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, semoga kita semua dalam keadaan diberi kesihatan yang baik oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dimudahkan segala urusan dan dipelihara kita semua daripada penyakit yang berbahaya dan wabak yang sedang melanda. Amin ya rabbal alamin. Kita sambung soal jawab agama, dan pada kali ini soalannya, boleh atau tidak anak kita suruh orang lain menyusukan dengan susu badangnya? Apakah syarat-syaratnya? Bolehkah anak kita disusukan oleh sembarangan wanita? Baik, persoalan tentang menyusukan anak kita dengan orang lain. Yakni bayi itu kita yang punya, kita suruh perempuan yang lain menyusukan dengan susu badangnya. Baik, hukum menyusukan anak orang lain atau kita suruh orang lain menyusukan anak kita adalah harus dengan syarat-syaratnya lah, sebagaimana yang disebut di dalam Quran, di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala menyebut di dalam surah Al-Baqarah, wa in aradtum an tastardi'u auladakum fala junaha alaikum, dan jika kamu hendak menyuruh orang susukan anak-anak kamu, maka tidak ada salahnya atas kamu. Maksud ayat ini anak kita nak suruh perempuan yang lain, bukan isteri kita, perempuan yang lain menyusukan anak kita tu dengan susu badangnya, maka tidak salah atas kita. Maksudnya harus hukumnya. Cuma adalah beberapa syarat yang disebut oleh ulama-ulama di dalam kitab-kitab fiqh. Baik, dua syarat yang paling penting, iaitulah hendaklah anak kita yang nak beri susu dengan susu orang lain itu, yang menjadikan mahram, ialah belum sampai umur bayi itu 2 tahun dengan kiraan tahun hijrah lah. Kalau sudah genap 2 tahun, hari ini genap 2 tahun atau lebih dah, 2 tahun sebulan, 2 tahun setengah atau 4 tahun umpamanya, maka tidaklah susuan itu menjadikan mahram. Dia mesti kurang daripada 2 tahun. Nabi SAW menyebut dalam beberapa hadis, antaranya hadis riwayat Imam Ad-Darqutni, la rada'a illa ma kana fil haulain, tidak ada susuan melainkan pada kiraan 2 tahun ataupun ke bawah. Yang ni kalau disusukan anak itu sudah lebih pada 2 tahun, tidak menjadikan anak itu anak susuan. Maknanya tetap orang yang bukan mahram. Kalau anak itu belum genap 2 tahun, sama ada baru umur sehari, atau baru umur sebulan, atau baru umur 10 bulan, atau setahun setengah, selagi belum genap 2 tahun dengan kiraan tahun hijrah, maka anak itu menjadi anak susuan. Maksudnya jadi mahram, tidak jadi menyusu biasa saja. Jadi bila dah jadi mahram, maka samalah macam anak sendiri. Dalilnya, Nabi SAW menyebut dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, yahrumu minar radha' ma yahrumu minan nasab. Artinya, jadi haram dengan sebab susuan itu apa yang haram dengan sebab nasab.
Maknanya, kalau dari segi nasab, dari keturunan, mak kita dan ke atas mahram kita, adik-beradik kita mahram kita, anak kita, cucu kita, cicit ke bawah mahram kita, adik-beradik mak kita mahram kita, adik-beradik ayah kita mahram kita. Maka begitulah kalau susuang yang cukup syaratnya, maka jadilah mahram kita anak susuang itu. Maknanya jika anak kita yang kita beri susu kepada perempuan lain, anak kita itulah jadi mahram dengan ibu susu tu. Jadi kalau ibu susu itu dengan anak kita, jadilah seperti ibu sendiri. Maksudnya, kalau anak sendiri tidak boleh berkahwin dengan mak sendiri, ibu kandung, maka anak susuang juga tak boleh kahwin dengan ibu susuang, kerana ibu susu bagi budak itu sama hukum dengan ibu kandungnya sendiri pada masalah nikah. Begitu juga dengan masalah aurat. Kalau adik-beradik kita boleh tidak bertudung yang perempuan dalam rumah di hadapan kita, adik-beradik laki-laki, maka adik susuang kita yang perempuan pun sama, kakak susuang kita yang perempuan pun sama, ibu susu yang perempuan pun sama, anak susu perempuan pun sama hukumnya. Contohnya, isteri kita menyusukan anak orang cukup syaratnya, maka anak itu yang perempuan bila besar, dia tak wajib pakai tudung tutup kepala dia daripada kita, kerana kita adalah bapa susu, iaitu suami kepada mak susu dia. Dan syarat yang kedua, 5 kali menyusu yang kenyang. Dalam keadaan terpisah-pisah lah. Maksudnya bukan sekali minum dikira 5, tidak. Sekali minum kenyang, sekali minum lagi kenyang, sekali. Jadi 2 sampai 5 kali minima paling kurang. 6 lebih baik lah. Kalau tak cukup 5 kali menyusu, maka tidak jadi anak itu mahram, tak jadi anak susu. Walaupun berlaku 5 kali susu itu dalam masa sehari semalam. Contohnya lepas subuh dia susu sekali, kemudian pukul 10 pagi susu sekali, 2 dah. Lepas zuhur susu lagi sekali, 3. Lepas maghrib susu lagi sekali, 4. Tengah malam pukul 12 susu pula sekali lagi. Jadi 5 kali menyusu, 5 kali kenyang dalam masa sehari, jadi anak susuan. Ataupun dengan masa yang ada renggang. Contohnya, masa umur sehari menyusu sekali, umur 2 bulan menyusu sekali, umur 8 bulan menyusu sekali, umur 1,5 tahun menyusu sekali, dekat nak genap 2 tahun menyusu pula sekali lagi yang kelima. Jadi juga anak susuan, kerana sekurang-kurang 5 kali menyusu yang mengenyangkan. Disebut dalam kitab-kitab fiqh lah syarat-syarat yang telah saya sebut tadi. Antaranya Dr. Mustafa Al-Bugha menyebut dalam kitab Al-Fiqh Al-Manhaji, Asyatrul awal, syarat yang awal yang pertama, ayyakuna radhi' lam yutim syar sanatain min umrihi 'inda ar-radha'. Maknanya syaratnya mestilah anak yang menyusu itu belum lagi sempurna genap 2 tahun umurnya ketika dia menyusu itu. Sama ada menyusu kali pertama ataupun kali yang kelima, semuanya belum genap 2 tahun. Asani, syarat yang kedua, antardi'ahu khamsa radha'atin mutafarriqat. Maksudnya menyusu akan anak itu 5 kali menyusu yang mengenyangkan, yang terpisah-pisah. Maknanya 5 kali menyusu yang asing, antara satu susuan dengan susuan, dia tidak bersambung, macam yang telah diterangkan tadi. Dan satu lagi, hendaklah kita ingat, mestilah wajiblah dengan izin suami. Jangan sembarangan suka-suka hati nak menyusukan anak orang. Mesti wajib dengan izin suami. Maknanya kena minta kebenaran suami. Suami dia kata tak boleh, tak boleh. Kalau suami dia kata boleh, maka hukumnya harus. Kalau tidak, haram. Mesti minta izin suami nak menyusukan anak orang. Kemudian pula soalan yang akhir tadi, dia kata bolehkah kita beri sembarangan perempuan menyusukan anak kita?
Dia begini, bila bak makan masuk dalam badan ini, bukan kata manusia, haiwan pun kita nak beri makanan yang molek, yang baik. Orang yang bela kucing, dia tak beri makanan yang tak molek pada kucing dia. Dia akan beri makanan yang tidak akan menyakit atau memudaratkan kucing. Maknanya, untuk kucing pun dia cari makanan yang baik-baik. Orang yang bela lembu, dia nak beri makan lembu, dia rupuk dan sebagainya. Kalau rupuk itu tak molek untuk kesihatan lembu dia takkan beri. Dia akan cari makanan yang baik untuk lembu dia. Lebih molek, lebih bagus. Itu haiwan. Apatah lagi kalau anak kita. Jadi bukanlah sembarangan kita nak ambil perempuan sebagai orang yang menyusukan anak kita. Pilih-pilihlah. Jadi Islam menganjurkan perempuan yang salihah, perempuan yang bertakwa, yang salihah, yang baik, yang bertakwa, yang sangat takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebagai ibu susu, kerana ambil sempena daripada ketakwaan dia, kesolehan dia, maka berkat itu anak kita menjadi anak yang baik. Walaupun kita beri kepada perempuan yang tak baik, perempuan yang fasiqah, yang tak molek perangannya, sah kalau mengikut syarat, tapi pilih-pilihlah ibu yang nak menyusukan anak kita ialah yang baik-baik, yang solehah, yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dengan sedikit keterangan ini memuaskan hati orang yang bertanya. Kita bersambung pada kali yang lain. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.